نبدأ درسنا بقراءة أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين. ثم الذنوب, kemudian az-zunubu, dosa-dosa yang kita lakukan. Sebelum ni Ibnu Qudamah bahagikan mengapa kita ni berdosa. Sebab kita mengambil bukan sifat kita. Dia ada sifat apa? Bahimiyah, subu'iyah, syaitaniyah dan rububiyah. Semua itulah sifat-sifat yang menyebabkan kita melakukan dosa. Kemudian dia kata summa az-zunubu, kemudian dosa ini tanqasimu, terbahagi. Tadi bahagian pertama sifat-sifat dosa. Ini dosa ni sifat dia sifat apa? Angkuh ni dosa. Sebab tu Rasulullah sebut apa? La yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqala dzarratin min kibr. Tidak masuk syurga sesiapa yang dalam jiwanya walaupun sebesar zarah saja ada perasaan angkuh. Sebab apa? Sebab angkuh ini sifat apa? Sifat Allah. Walahul kibriya'u fis samawati wal ard. Baginya, bagi Allah segala keangkuhan di langit dan bumi. Sebab apa? Sebab itu sifat Allah. Allah berhak untuk angkuh. Allah berhak untuk puji dia sendiri. Sebab dia memang berhak dipuji. Faham tak? Sebab kekuasaannya, kekuasaan yang sebenar. Kekayaannya, kekayaan yang mutlak, kekayaan sebenar. Sebab tu Allah puji dia sendiri. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Maha suci, maha tinggi Allah. Di kekuasaannya, kerjaannya, semua di bawah milik-miliknya. Faham tak? Sebab tu la yadkhul jannah. Sebab kita tak boleh bersifat angkuh, sombong. Sebab itu sifat apa? Sifat rububiyah. Okey. Waktu berlaku kiamat, Allah apa? Hancurkan bumi, hancurkan apa? Okey. Hancurkan bumi, hancurkan Allah, gulung langit. Yauma natwis samaa qataysil kutub. Hari digulung, kami gulung apa? Langit seperti gulung buku tu. Digulung langit. Langit digulung. Bumi Allah gulung. Kemudian Allah sebut apa? Telah hancur semua. Allah pun tanya, Ainal mutakabbirun? Di manakah orang yang berlagak sombong di dunia dulu? Ainal jabbarun? Di manakah orang yang berlaku angkuh dengan kekuasaan dia ada 1/3 dulu? Waktu itu apa? Sepi suara. Sebab bumi telah digulung, langit telah digulung. Allah gulung langit, Allah gulung bumi, hancur semua.
Allah gulung bumi, Allah hancurkan semua. Okey. Waktu itu Allah berseru, limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm. Milik siapakah hari tersebut? Sepi suara, tidak ada yang menjawab. Allah sendiri menjawab. Milik siapa? Lillahil wahidil qahhar. Milik Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Bila berlaku kiamat? Waktu digulung semua. Bila berlaku kiamat? Waktu bila? Hari apa? Hari Jumaat. Karena orang tanya, macam mana? Sedangkan la ta'tikum illa baghtah. Kiamat ni dia datang secara tiba-tiba. Tiup, habis. Tiupan sangkala pertama menggegarkan dan mematikan. Semuanya berlaku pada hari Jumaat. Faham tu? Pada apa? Hari Jumaat. Ada juga orang tanya, macam mana kiamat boleh berlaku hari kiamat? Hari apa? Hari Jumaat. Sedangkan bumi ini hari Jumaat kan, bukan malam Jumaat, hari Jumaat. Sekarang siang, setengah tempat malam. Boleh faham tak? Kita kata waktu tu seperti mana juga bumi diciptakan hari apa? Hari apa? Hari Jumaat. Hari Jumaat macam mana? Waktu tu matahari bulan apa? Matahari belum ada lagi. Langit belum diciptakan lagi. Jumaat macam mana? Macam hari Jumaat. Macam mana bumi diciptakan hari Jumaat? Sedangkan waktu tu apa? Belum diciptakan matahari. Belum diciptakan apa? Sebab apa? Okey, 2 hari bumi, 2 hari langit. 2 hari antaranya. Kata tu hari Jumaat. Semua serentak sebab apa? Akhir zaman ini 5 dah. Okey. Ingat kena faham ya? Samalah. Hari Dajjal. Macam mana hari Dajjal? Yaumun kasanah. Sehari macam setahun. Sehari macam setahun. Macam mana yang malam tu? Macam setahun juga lah. Boleh faham tak? Sebab tu akhir zaman ni, waktu itu peredaran matahari dengan bulan apa? Semuanya telah apa? Telah lemah semua sekali. Faham tak? Semuanya telah apa? Dia bukan lagi ikut sekiraan hari biasa. Allah sebut yaumun kasanah. Sehari macam setahun. Macam mana sehari macam setahun? Makna kalau sehari macam setahun ikut kiraan kita sekarang, maknanya semalam pun macam setahun juga sebelah sana. Boleh? Faham tak? Makna semalam pun macam setahun juga ikut sebelah setahun lagi. Okey, sebab waktu tu ingat ya, waktu akhir zaman bumi dia semakin nyanyuk. Akhirnya hari Jumaat itu dia berlaku serentak. Sebab apa? Semuanya hari Jumaat. Waktu itu apa? Idza syamsu kuwirat. Apabila matahari bukan lagi dia hilang fungsi pergerakan dia. Idza syamsu kuwirat adaa'at diya'uha. Matahari waktu apa? Di mana? Dihilang sudah cahaya dia. Wa idzan nujumu kanarat. Bintang-bintang jatuh berguguran. Sebab tu macam mana berlakunya? Tak mampu kita nak gambarkan. Macam mana bintang-bintang jatuhan? Tiba-tiba wa idzasyamsu kuwirat. Matahari dia apa? Dipadamkan cahaya dia. Kemudian wa idzal biharu sujjirat. Semua lautan ni semuanya dinyalakan. Semua lautan daripada kutub utara sampai kutub selatan semuanya dinyalakan. Wa idzal biharu sujjirat. Makna waktu tu semuanya alam ini bukan lagi dalam sistem peredaran yang kita ketahui hari ini. Setengah orang kata, macam mana Ustaz berlaku kiamat hari Jumaat tu? Sedangkan apa? Kita siang, sebelah sana malam. Sebab hari tersebut sistem alam ini semuanya telah musnah. Sistem suria rosak. Faham tu? Semuanya berlaku serentak pada hari Jumaat. Wallahi kita berharap hari tersebut kita tiada lagi. Cucu kita pun tiada. Generasi kita mati sebelum sampai hari itu. Sebab apa? Zuriat kita mati tak sampai waktu tu. Sebab apa? Sebab la taqumus sa'ah illa ala syirarin nas. Tidak berlaku kiamat
melainkan di atas seburuk-buruk manusia. Boleh. Thumma dzunub, kemudian dosa itu tanqasimu, terbahagi, ila ma yata'allaqu, kepada apa yata'allaq, berkaitan, bi huquqil adamin, dengan hak anak Adam, wa ila, dan kepada ingat sebelum ni kita bagi jenis-jenis sifat dosa. Pertama sifat rububiyah, kemudian sifat apa? Syaitaniyah, kemudian sifat apa? Bahimiyah, kemudian sabi'ah. 4. Sekarang ni bagi lagi. Summa dzunub, kemudian dosa itu tanqasimu, terbahagi, ila ma yata'allaqu, kepada apa yang berkaitan, bihuquqil adamin, dengan hak anak Adam. Dosa sesama manusia. Okey. Wa ila ma bainal abdi, dan kepada ma apa bainal abdi, antara hamba, wa baina rabbih, dan antara Rabbnya. Ingat dosa kita dengan Allah, dosa kita sesama manusia. Sebab tu tadi kita baca apa? Apakah hadis tadi? Ya Allah. Ya Allah, Mat. Ya Allah, pilih. Al-birru husnul khuluq. Rasul sebut al-birru, kebaikan itu, husnul khuluq, mulia akhlak. Akhlakmu mulia. Faham tu? Dia akhlak dia mulia. Boleh? Makna sifat dia mulia dengan orang. Sifat dia mulia sebab apa? Dengan kawan-kawannya, dengan keluarganya, dengan masyarakat dia mulia. Dia mulia. Sifat dia mulia. Mudah apa? Tak berkira. Dia mudah apa? Mudah. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'ala ardi hauna. Tak mudah meradang. Faham tu? Okey. Kemudian kita sebut wal ismu, ya Allah. Wal ismu ma ka fi nafsi wa taraddada fi sadri. Wal ismu, the sin, ma ka, ya Allah. Azudin, the sin, translate this hadis. Wal ismu ma ka fi sadri. Apa ma ka fi sadri? Bible in your heart. Nasita Azudin. Ya, okey. Tengok sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni, dia bagi perkataan subhanallah. Mudah sebut. Apa kebaikan? Akhlak yang terpuji. Mana akhlak terpuji? Semua orang kata dia baik. Baiklah tu orang tu. Semua orang beriman kata dia baik. Semua orang beriman kata dia baik. Faham tak? Akhlak dia baik, bagus. Baik. Okey. Tengok soal. Wal ithmu, dosa itu apa? Mahaka fi sadri. Fi nafsi. Mahaka fi nafsi. Apa yang mencelarukan, meragukan di jiwa kita. Wa taraddada fi sadri. Teragak-agak dalam hati kita. Rasulullah tak jawami'ul kalim tentang dosa. Al-ithmu, dosa ini maha kafi nafsi. Sekarang orang tanya, Ustaz, setengah ustaz ni kata kita tinggal Jumaat dalam keadaan sekarang ini, dalam keadaan sekarang ni berdosa hukum dia. Sekali tinggal berdosa, 2 kali tinggal berdosa, 3 kali tinggal tanda munafik. Tanda munafik sudah. Sebab Rasulullah sebut apa? La yantahina aqwamun anwil Jum'at aw la yakhtimanna Allah ala qulubihim thumma la yakunul ghafilin. Mereka berhenti meninggalkan Jumaat 3 kali, ataupun Allah akan cop hati mereka, kemudian mereka terjadi para orang lalai, tutup hati mereka. Sebab tu setengah ulama kata 3 kali tinggal munafik. Setengah kata bukan munafik. Dia apa? Tanda munafik. Bukan munafik i'tiqad, tapi munafik perbuatan. Mana perbuatan dia meninggal Jumaat itu perbuatan munafik, bukan munafik i'tiqad. Faham tak? Mana perbuatan dia tu perbuatan munafik. Mana perbuatan dia perbuatan munafik, bukan munafik i'tiqad. Mana munafik perbuatan. Okey, jelas tak? Jadi tengah apa?
Tengah ustaz pula kata tak berdosa. Kita apa? Kita tinggal Jumaat ni sebab kita taat ulil amri. Kalau dosa mereka tanggung lah. Mereka ulama, kita ni orang awam. Wajib kita ikut ulama. Wajib kita ikut ulama. Wajib ikut fatwa. Wajib kita taat ulil amri. Sebab Allah sebut, ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum. Wahai orang beriman, taatlah Allah, taatlah Rasul dan orang ulil amri minkum. Kita ikut mereka. Kalau mereka salah, mereka tanggung dosa kita. Sedapnya. Okey, jelas tu. Jadi ada ulama kata begitu. Ada ulama kata berdosa tinggal. Sebab apa? Sebab bukan syariat bagi keuzuran kalau berlaku wabak mesti tinggal Jumaat. Yang boleh tinggal Jumaat ni siapa? Orang sakit, orang musafir, wanita, kanak-kanak. Faham tak? Jadi sekarang kita bukan masuk. Bahkan berlaku apa? Waktu wabak di Syam, Abu Ubaidah Al-Jarrah tak tinggalkan Jumaat pun. Mu'adz bin Jabal tak tinggal Jumaat. Amr bin As tak tinggal Jumaat. Jumaat tetap didirikan. Sebab tu ulama kata, kalaulah mereka tinggal Jumaat untuk nasihat, la nuqila ilaina. Tak payah bersusah-susah sudah nak cari dalil. Cukup sebut perbuatan sahabat saja. Faham tak? Jadi mereka tak tinggal. Jadi setengah ulama kata berdosa. Wajib kena buat. Siapa tak buat, berdosa dia. Jadi macam mana? Aku keliru Ustaz. Macam mana aku keliru? Keliru apa Rasulullah sebut apa? Tanya balik diri kita. Al-ithmu, Rasulullah letak jawami'ul kalim. Kata dia pendek tapi dia makna dia mendalam. Satu golongan kata berdosa, tinggal Jumaat. Satu golongan tak berdosa. Rasulullah sebut apa? Al-ithmu, dosa itu kau tengok hati kau. Maha kafis sadri, sesuatu yang meragukan jiwamu. Ish, macam mana ya? Hai, biarlah apa? Kita peganglah mereka ni, mereka ulama apa? Tahan. Tapi nanti macam mana ya? Pergi kerja boleh, pergi pasar boleh, pergi pasaraya boleh, pergi masjid tak boleh. Ragu lagi. Okey. Hai, biarlah apa? Aku tak mau fikir tu ulama, mereka ni ulama apa? Tapi nak tidur. Macam mana ya kalau aku mati ya, 3 Jumaat sudah aku tinggal ni ya. Aku jumpa Allah macam mana kalau aku jumpa Allah dalam keadaan aku tertulis golongan munafik. Dengar tidur takut macam manalah aku mati waktu tidur nanti ya. 3 kali sudah ni aku tinggal Jumaat. Geduk mati dah. Tidur. Hai, tak apalah, itu ulama, aku ikut ulama. Allah tanya aku ikut ulama saja. Nak sedap hati. Rasulullah sudah. Al-ithmu ma haka fi sadri. Dia limpas masjid boleh. Nak masuk masjid tak boleh. Mengapalah limpas masjid boleh, nak masuk masjid tak boleh. Ragu lagi. Mengapa juga ya? Okey. Yang boleh masuk masjid tu dia masuk dalam masjid. Boleh juga Jumaat sebab dia divaksin sudah. Sebab divaksin boleh masuk. Mana boleh masuk? Vaksin. Sebab dia divaksin. Tapi dia vaksin, aku vaksin. Tetapi mengapa berjarak lagi ya? Sedang kata vaksin ni, oi nah, macam aku pakai baju besi sudah tu. Nah, memang macam aku pakai baju besi sudah ni. Tapi mengapa berjarak lagi ya? Al-ithmu, Rasulullah sebut dosa itu, kemurkaan Allah itu dosa. Maha kafin nafsi. Mengapa kalau dua-dua vaksin, tapi mengapa kena berjarak lagi? Mengapa? Hanya boleh Jumaat orang telah divaksin. Tapi dia vaksin, aku vaksin, mengapa berjarak lagi? Apa takut? Okey, disebut biarpun divaksin masih lagi kemungkinan berlaku jangkitan. Memang okey, tapi apa? Kesan dia tak teruk sudah. Tak teruk apa masalahnya? Dekatlah. Apa malu-malu nak dekat? Betul tak betul? Al-ithmu maha kafi nafsi. Mudah saja Rasulullah letak, cukup mudah. Tanya balik diri kita. Betul tak betul apa kita buat? Yakin, tanya diri kita. Kalau aku mati dalam keadaan aku tinggalkan 3 kali Jumaat, sanggupkah aku jawab depan Allah nanti? Jujur dengan diri kita. Boleh? Sebab Rasulullah sebut mudah saja. Al-ithmu maha kafi nafsi. Dosa itu hati kita tak tenang. Wa taraddada fi sadri. Aku ni umur 70 sudah. Bila-bila sudahlah sakit jantung. Nah, tinggal Jumaat lagi. Kalau bila-bila mati nanti macam mana ya? Hati dia
Tapi kalau dia rasa tenang saya, nah aku ni dalam aku 3 kali Jumaat aku tak pergi. Aku ni nak taat, betul-betul taat pada Allah ni. Sebab apa? Aku ikut ulil amri. Sebenarnya aku sangat taat pada Allah. Yakin. Buatlah. Sebab apa? Al-ithmu ma haka fi nafsi wa taraddada fi sadri. Mudah saya Rasulullah sebut. Tengok ya. Sebab Rasulullah sebut apa? Utitu jawami'ul kalim. Aku dikurniakan perkataan ringkas, tapi makna dia cukup mendalam. Tanya balik diri kita. 3 kali sudah aku tinggal Jumaat. Tak rasa lain ke perasaan kita? Rasul sebut, kalau benda tu dosa, dia rasa, macam mana ya 3 kali sudah aku. Dosa lah tu. Sebab dia tak tenang. Betul? Ayah. Fima yata'allaqu, fima pada apa? Yata'allaqu berkaitan bihuquqil ibad, dengan hak hamba sesama hamba. Fal amru, maka urusan, fihi padanya, aghlab, lebih berat. Sebab tu dia kata hubungan, kalau kita buat dosa, kita zalimi orang, kita buat inayah pada orang, kita makan hak orang. Fal amru fihi aghlab, urusannya lebih berat. Sebab Allah sebut apa? Macam kita sebut semalam, summa indakum inda rabbikum takhtasimun. Kemudian kamu di sisi Tuhan kamu akan berbalah lagi. Sebab tu awwalu ma yuqda bainal ibad fid dima. Awwalu ma yuqda bainal ibad, di depan Allah nanti di mahsyar, sebelum seseorang itu ke neraka atau ke syurga, Allah akan putus hukuman. Awwalu ma yuqda bainal ibad fi madha? Fid dima, pada urusan darah. Sebab itu diriwayatkan, orang yang contoh dia dibunuh, dia datang dengan darah-darahnya itu, pegang orang membunuhnya, tanya Allah, alama yaqtuluni, kerana apa dia bunuh aku ya Rabb? Untuk apa aku dibunuh? Sebab tu Allah sebut dalam Quran, wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Apabila anak-anak ditanam itu ditanya, bi ayyi dhanbin qutilat, atas dosa apakah mereka dibunuh? Faham tu? Dia tanya, alama yaqtuluni, untuk apa aku dibunuh? Faham tu? Sebab tu kita harap kita berjumpa Allah. Sebab Rasulullah sendiri pun dia kata, wa inni la arju an alqallah, dan aku berharap aku bertemu Allah. Sedangkan dia maksum ya. Wa laisa ahadun minkum, tidak ada seorang pun daripada kamu, yatlubuni bimadlamah, menuntut aku dengan kezalimannya, dengan kezaliman aku katanya, fi damin wala mal, pada darahnya ataupun hartanya. Okey. Itu pertama sekali hubungan darah sama manusia. Okey. Wallazi bainal 'abdi wa baina rabbih, dan yang baina, antara seorang hamba, wa baina rabbih, dan di antara Rabbnya, fal afu fihi arja wa aqrab, kemaafan padanya arja, lebih diharapkan dan lebih dekat. Kalau kita buat dosa itu kita dengan Allah, dosa kita dengan Allah. Faham tak? Dosa kita dengan Allah, fal afu fihi arja, itu lebih kita harapkan, wa aqrab, lebih dekat. Dosa kita dengan Allah, bukan dosa dengan manusia. Kita buat dosa kita dengan Allah. Faham tak? Jadi sebab Allah sebut apa? Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Nabbi ibadi, beritalah hamba-Ku, beritalah Allah sebut. Nabbi ibadi, beritalah hamba-Ku, anni anal ghafur, aku ini maha pengampun lagi maha penyayang. Sebab tu apa? Munajat ahli tasawuf dia kata apa? Allahumma anta ghafurun qabla wujudil zallati, fa kaifa la takun ghaffara ba'dahu zallati, ya ghafur faman li hadzal mudhnib siwak. Ya Allah, engkau telah bersifat dengan maha pengampun sebelum zahirnya segala-gala zallati, kekejian dan kekotoran hidupku ini.
engkau telah bersifat dengan maha pengampun sebelum aku ada lagi. Okey. Fa kaifa takunu ghaffar? Bagaimana ya Allah engkau tidak bersifat dengan pengampun setelah adanya dosaku ini? Mana engkau sifat itu disediakan untuk orang macam aku, sebab aku yang berdosa. Ya Ghafur, wahai yang maha pengampun. Faman lihadzal mudzib, kepada siapakah yang penuh buluman dosa ini? Faman lihadzal muznib siwaka, kepada siapa dia nak pergi selain pada engkau yang maha pengampun. Diriku yang berlumbangan dosa ini. Wa ya Ghafur, Allahumma anta Ghafur wa ana muznib. Ya Ghafur, faman lihadzal muznib siwak, wahai yang maha pengampun, kepada siapakah jiwa yang berlumbangan dosa ini untuk pergi selain kepada engkau? Allahumma anta Ghafurur Rahim. Okey. Sebab tu ingat ya, kalau kita sebut tadi, antara pertama hubungan sama manusia dihisap apa? Darah. Wa awwalu ma yuqda bainal 'abdi wa rabbih. Ini kita jaga betul. Pertama sekali yuqda, diputuskan, bainal 'abdi wa rabbi, hubungan kita dengan Allah di mana? Fi salat. Salat kita pertama dihukum. Faham tak? Solat kita apa? Penuh tak penuh? Adakah sebab tu? Ibadat kita ingatnya dua benda. Pertama apa? Ikhlas. Kedua dengan ilmu. Ilmu apa? Ilmu seperti mana Rasulullah solat. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Sebab tu kita bukan apa? Hingga kita kata jangan solat berjarak, jangan mudah-mudah kata apa? Tak wajib Jumaat. Sebab hukum ni hukum qat'i, benda azimah, bukan rukhsah. Benda azimah, benda yang sabit, qat'i. Sepakatan para sahabat wajib Jumaat. Tiba-tiba ada sikit alasan saja, nah, tak wajib Jumaat. Tak vaksin, tak wajib Jumaat. Subhanallah. Tak vaksin, tak wajib Jumaat. Mudahkah kita nak bagi hukum begitu? Faham tak? Benda sedangkan awwalu ma yuqda bainal 'abdi wa rabbi fi shalah. Pertama sekali di soal ibadat kita apa? Solat fardunya, solat apa? Tak sempurna solat baru tengok solat sunat. Ibadat kita semua wadah. Pertama yang solat. Sebab tu inilah benteng terakhir. Kita berkali saya sebut tu. Allah SWT sebut apa? La tunqudanna al-ural islami urwah. Akan dibongkar simpulan tali Islam satu persatu. Fa awwalu fa kullama intaqad urwah, setiap kali terbongkar simpulannya, tasabbatan nasi billati taliha, umat ini akan berpegang dengan simpulan yang berikutnya. Fa awwaluha naqdan al-hukmu, yang pertama sekali mereka bongkarkan hukum pemerintahan, penghakiman. Kita tak tengok lagi sekarang macam mana orang berzina direjam. Kita tak tengok lagi orang minum arak disebat 80 kali ataupun 40 kali. Kita tak nampak lagi macam mana orang mencuri dipotong tangan. Sebab apa? Telah dibongkar sudah, diputuskan bersimpulan tali Islam. Yang kita nampak, mencuri masuk penjara, merompak masuk penjara. Faham tak? Berzina tak pergi mahkamah besar, pergi mahkamah syariah. Itu pun bukan sebab juga, denda juga. Daripada kita celak mata sampai sekarang, itu kita nampak. Yang kita baca Quran tak sama kita tengok dalam hidup kita. Itu akhir sekali apa? Wa akhira naqdan, terakhir sekali apa? As-salah. Yang terakhir sekali salat mereka akan bongkar. Sebab tu kalau anak yang mula mumayyiz, yang mula sedar daripada tahun lepas dia mumayyiz, makna dia membesar, tengok apa? Rupanya solat dalam keadaan berjarak. Dia tak sempat menikmati bagaimana, seperti mana kita tak sempat menikmati bagaimana hidup di bawah syariat Islam. Macam mana orang mencuri dihukum dengan hukum Islam, potong tangan, tak sempat kita. Datuk kita pun tak sempat. Nenek moyang kita tak sempat. Faham tu? Begitu juga kanak-kanak mumayyiz tak sempat dia tengok apa? Orang solat berdekat. Yang mumayyiz tahun lepas tak tahu sampai bila, wallahu a'lam. Okey. Illa an yakuna, melainkan an yakuna syirkan. Illa an yakuna syirkan, melainkan adalah keadaan syirik. Dosa itulah syirik. Wal a'yadu billah, kita minta berlindung dengan Allah. Jumlah ini bah jumlah i'tiradi yang tadi kita minta berlindung kepada Allah. Falidzalika, maka itu bah syirik.
alladhi la yughfaru, itu tak diampunkan. Kita minta, sebab tu doa pagi petang kita apa? Allahumma inni a'udzubika min an usyrika bika syai'an a'lamuhu wa astaghfiruka ma la a'lamuh. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada mensyirikkan engkau dengan sesuatu yang aku tahu. Yang aku tak tahu, aku minta awal-awal lagi, aku minta berlindung. Minta kau ampun aku awal lagi. Sebab takutnya kita dengan dosa syirik. Sebab Allah sebut apa? Innallah, di akhirat nanti ya. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Okey. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih. Allah tak ampunkan di akhirat nanti orang mensyirikkan dia. Itu hukum Allah. Allah tak ampunkan. Okey, Allah tak ampunkan dosa syirik. Dosa syirik Allah tak ampunkan. Sebab Allah sebut, ya ibadi, wahai hamba-Ku, dalam hadis qudsi, innaka law ataitani biqirabil ardi khataya. Sekiranya engkau datang berjumpa aku dengan membawa sepenuh bumi ini dosamu. Tapi tetap satu syarat. La tusyriku bi syai'a, engkau tidak mensyirikku aku dengan sesuatu. La ataituka biqirabiha maghfirah, aku bawa satu bumi juga keampunan untukmu. Allahumma karshidna afwaka ya Rabb. Okey. Ingat syirik Allah tak ampunkan. Di mana? Bukan di dunia, di akhirat ya. Kalau di dunia syirik tak diampunkan, orang kafir tak boleh masuk Islam lah. Faham tak? Okey. Assalamualaikum Ustaz, bolehkah harta waris, contoh tanah dibagi secara faraid, barang-barang lain dibagi secara rida, kerana banyak yang rosak, hilang, dibagi, tak dapat dikumpul sudah balik. Okey. Sekarang ni kita sebut, okey, macam mana? Okey, bagaimana harta kadang-kadang segini? Okey. Contoh bapak kita meninggal. Bapak kita adik-adik berkumpul. Dia ada tanah, contoh. Kita ada apa? Ada tanah. Bapak kita tinggalkan tanah. Jadi sini Allah sebut apa? Lidzakari mithlu hadhil unthayain yusikumullahu fi auladikum. Allah telah mewasiatkan pada anak kamu. Allah bagi wasiat ya. Jangan pandai-pandai kita wasiat ya. Sebab Allah telah wasiat dulu. Jadi aku mati nanti ya, aku wasiatkan kamu ya, lelaki perempuan bagi sama banyak. Tak sah wasiat tadi. Faham tak? Dia sebut sudah. Okey. Nanti bapak mati ya, jahil kan, tak mau belajar faraid. Nanti bapak wasiat kamu awal-awal ya. Sebelum apa? Nanti apabila bapak mati, bapak wasiatkan kamu bagi harta kamu ini laki perempuan sama banyak. Tak sah wasiat tadi. Sebab apa? Sebab Allah sebut yusikumullahu fi auladikum. Allah telah siap wasiat untuk anak kamu dulu daripada kamu. Sebab tu batal wasiat tadi, tak sah. Sebab Rasulullah sebut apa? Innallaha qad a'ta likulli dhi haqqin haqqahu. Allah telah memberikan setiap orang berhak haknya. Anak laki begini bahagian, anak perempuan begini bahagiannya. Okey, mama begini bahagiannya, bapak begini bahagiannya. Fala wasiyyata liwaris, maka tidak boleh lagi kita berwasiat untuk waris. Ingat ya? Biarpun bapak dia wasiat bagi sama banyak, tetap wasiat tadi tidak sah. Okey, satu. Kemudian kita sekarang macam mana? Ingat ya, apabila meninggal saja, biarpun kita belum bagi ya. Faham tak? Biarpun kita belum bagi, harta tadi dia panggil apa? Sebab tu dia panggil, dalam istilah fiqh ni panggil apa? Tadi kita sebut syarikatul musya'. Semua harta, termasuk sarung yang dia tinggalkan. Sarung dia tinggalkan, pisau apa? Parang sembelih sapi bapak kita. Faham tak? Apa? Makna yang nama harta, gerobak bapak kita. Faham tak? Kain batik mamak kita. Semua ini menjadi harta pusaka. Makna dalam setiap kain batik tadi ada semua haknya. Okey, ini contoh, ini 1/8, ini 1/6 dalam kain batik tadi. Sebab tu semua barang si mati ini, sebaik dia meninggal, dia adalah apa? Kita sebut syarikatul musya'. Hak harta yang dikongsi bersama oleh para pewaris berdasarkan ketentuan yang syarak telah tentukan. Nasiban mafruḍa, nasib yang telah dikadarkan oleh syarak padanya. Okey. Mana ada hak dia. Jadi sebab tu, contoh, setelah itu, okey. Persetujuan. Ini kain-kain ni tak apalah. Okey, ini kain-kain ni kita bagilah dekat apa? Dekat si abang lah. Sebab dia selalu pergi masjid. Kita ni pemalas. Sebab kita ni ikut sepi, abang tak ikut sepi, dia selalu bagilah kain dengan dia. Okey, tak apa. Asalkan semua waris tu
setuju. Sebab Allah sebut wassulhu khair. Dia panggil suluh. Mana suluh ini? Kita maksudnya kita apa? Kita memaafkan, menghalalkan hak kita. Boleh, tak ada masalah. Sebab itu memang hak kita. Tapi dengan syarat apa? Semua waris bersetuju. Faham tu? Boleh ya? Tak ada masalah tu. Makna contoh yang benda kecil, gerobak ni ambil lah, kau suruh berkebun, kami bagi engkau lah. Semua waris. Makna tu dia menghalalkan hak mereka. Sama juga contoh ya. Okey. Jadi bapa dia meninggal. Contoh, dia kesian dengan adik perempuan dia, macam sayang adik perempuan dia. Okey. Syarat memang hak aku dua bahagian, kau satu bahagian. Tapi tak apalah, aku halalkan hak aku pada engkau. Aku bagi pada engkau. Makna kita bagi sama apa? Banyak. Silakan, tak ada masalah. Makna kita halalkan hak kita. Setelah apa? Setelah syarat bahagikan hak tadi kepada kita. Makna kita bagi hak kita ni pada saudara kita. Wassulh, kita panggil apa? Itu suluh. Wassulhu khair wa uhdiratil anfusus syuh. Suluh makna mendamaikan. Oh, rupanya abangku sayang juga dengan aku, balik-balik maki aku, rupanya sayang juga dengan aku. Tengok bahagian dia pun dibagi pada aku. Sebab Allah sebut wasul itu lebih baik. Sebab Allah sebut wa uhdiratil anfusus syuh. Sedangkan jiwa kita ini penuh dengan sifat kedekut. Perasaan kita tak mau ada. Tapi tak apalah. Apalah kakak, tak apalah kakak, aku bagilah bahagian ini untuk kakak. Silakan, tak ada masalah. Boleh? Okey. Wallahu ta'ala. Masuk isyak belum? Lama. Okey, satu soalan lagi. Assalamualaikum Ustaz. Saya pernah dengar ceramah Ustaz yang lalu. Ustaz mengatakan yang syahid tapi ada hutang, dia akan berada pintu syurga saja. Soalan saya Ustaz, adakah ketika di pintu syurga dia dapat merasa sebagai nikmat syurga? Okey. Sebab tu okey. Okey, Allah. Orang syahid tapi dia ada hutang. Dia ada hutang. Dia boleh masuk syurga tak? Tak. Dia berada di pintu syurga. Dia dapat apa? Dia dapatlah nikmat berada di pintu syurga. Mana nikmat apa? Nikmat syurga ada? Nikmat pintu syurga. Pintu syurga pun nikmat sudah. Faham tak? Cuma sebab dia kata, sebab apa dia berada di pintu syurga? Dia tunggu siapa? Dia tunggu orang hutang datang untuk dia minta halalkan. Faham tak? Mana dia dapat nikmat? Nikmat apa? Nikmat berada di pintu syurga. Faham tu? Tapi dia tak dapat nikmat masuk ke dalam syurga. Sebab apa? Al-qabru alam barzah ini apa? Rawdatun minal jannah, taman-taman daripada taman syurga. Au hufratun min hufrani niran, ataupun jurang-jurang daripada jurang api neraka. Makna penghuni kubur lain dibawa nikmat syurga ke kubur mereka. Dia dibawa ke syurga tapi tak boleh masuk dalam. Di mana? Tunggu saja di pintu. Tunggu apa? Tunggu orang hutang. Sebab sini hadis itu apa? Jangan kita mudah-mudah apa? Dengan hutang. Sebab kita sebut tadi, karena hubungan sama manusia wal amru fihi aghlaq, urusan padanya apa? Lebih besar. Mengapa dia di pintu syurga? Ulama kata mengapa? Kerana ditunggu kedatangan orang Yahudi hutang untuk minta halal. Okey. Itu pasal. Dapat nikmat syurga? Ya, nikmat apa? Nikmat berada di pintu syurga. Nikmat tak nikmat berada di pintu syurga? Nah, nikmat juga tu. Faham tu? Nikmat apa? Nikmat berada di pintu syurga. Okey, wallahu taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuafi mazidah. Ya Rabb sultanik, Allahumma salli wa sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wal batila batilan warzuqna ijtinabah, wa la taj'al muntabisan alaina fanadhil waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma asrif 'anna al-bala wal waba wal fahsya al munkar wal mihan wal fitan ma rashad ghayr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.